Kumpulan kami ingin bentangkan pada hari ini ialah mengenai gaji minimum RM1500 yang diperkenalkan pada tahun 2022. Walaupun pada asalnya langkah ini disambut baik, namun kini ia dianggap tidak mencukupi. Ini kerana kos sara hidup terus meningkat, terutamanya di bandar besar seperti Kuala Lumpur, Johor Bahru dan Pulau Pinang. Ramai pekerja bergelut untuk menampung keperluan asas mereka. Ditambah pula dengan kadar inflasi yang menyebabkan nilai gaji semakin merosot dan kuasa beli pekerja menjadi lemah. Namun begitu, kita juga faham bahawa majikan menghadapi cabaran untuk menanggung kos kenaikan gaji. Oleh itu, MTUC mencadangkan supaya gaji minimum disemak secara berkala, ditetapkan mengikut kawasan dan mengambil kira kadar inflasi serta harga barang semasa tujuannya jelas adalah untuk memastikan para pekerja mampu hidup dengan selesa walaupun dalam suasana ekonomi yang tidak menentu. Sebelum kita memahami isu yang dibincangkan, elok kita kenali dahulu peranan Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia atau MTUC. MTUC merupakan sebuah badan induk yang mewakili pekerja di Malaysia. Ia ditubuhkan pada tahun 1949 dan kini dianggotai oleh lebih daripada 500,000 ahli daripada pelbagai kesatuan sekerja. Sebagai suara kepada golongan pekerja, MTUC berperanan dalam memperjuangkan hak-hak penting seperti gaji minimum yang adil, perlindungan sosial serta persekitaran kerja yang selamat dan saksama. Selain itu, MTUC juga terlibat dalam rundingan bersama kerajaan dan pihak majikan, bukan sahaja di peringkat kebangsaan malah di peringkat antarabangsa seperti melalui kerjasama dengan Pertubuhan Buruh Antarabangsa ILO. MTUC turut memainkan peranan dalam rundingan dua hala yang melibatkan perbincangan antara kesatuan sekerja dan majikan. Rundingan ini bertujuan mencapai persetujuan mengenai perkara-perkara utama seperti gaji, faedah dan syarat-syarat kerja. Dengan kata lain, MTUC memainkan peranan penting dalam memastikan kebajikan pekerja sentiasa terpelihara dan hak mereka dihormati. terdapat tujuh proses perundingan berdasarkan model RESPECT MILS 1998. Yang pertama adalah ready yourself, iaitu persediaan awal. MTUC kumpul data kos sara hidup, inflasi dan bandingkan gaji minimum dengan negara lain. Objektif perundingan ditetapkan dengan jelas. Manakala yang kedua adalah explore each other's need, meneroka keperluan pihak lain. MTUC perlu fahami kekangan majikan dan juga kerajaan serta jelaskan keperluan pekerja melalui komunikasi dua hala. Yang ketiga Uh, proses adalah signal for movement, isyarat kesediaan. MTUC beri isyarat rasmi seperti kenyataan media um, atau surat permintaan untuk memulakan perundingan. Yang keempat adalah prop with proposal iaitu cadangan awal. MTUC kemuka cadangan kenaikan gaji contohnya RM1,800 secara berperingkat dalam 3 tahun. Yang kelima adalah exchange con concessions iaitu pertukaran konsesi kedua-dua pihak saling bertolak ansur so, contohnya MTUC um, terima kenaikan berperingkat majikan minta insentif tertentu. Untuk proses perundingan yang keenam adalah close the deal, menutup rundingan. Apabila capai persetujuan, rundingan ditamatkan secara rasmi bagi elak kekeliruan. Dan akhir sekali adalah tie up iaitu pengukuhan persetujuan. Semua pihak laksanakan hasil rundingan dengan komitmen dan ketulusan. masalah perundingan khususnya dalam konteks uh, pelaksanaan dan uh, penyelarasan gaji minimum di Malaysia. Walaupun dasar gaji minimum diwujudkan untuk uh, melindungi hak pekerja, terdapat beberapa cabaran besar yang dihadapi dalam proses perundingan. Uh, perundingan. Uh, mari kita lihat satu persatu masalah yang telah dikenal pasti. Yang pertamanya, kadar gaji minimum tidak mencukupi uh, di bandar besar. Di bandar besar ni seperti Kuala Lumpur dan Johor. Johor Bahru, kos harian hidup yang tinggi menyebabkan gaji minimum sedia ada tidak mencukupi untuk menampung perbelanjaan harian ini menimbulkan tekanan kewangan kepada golongan pekerja berpendapatan rendah yang ni kadar inflasi yang berterusan, kadar inflasi yang meningkat dari tahun ke tahun menyebabkan kuasa beli pekerja semakin menurun, malangnya kadar gaji minimum tidak sentiasa disemak secara berkala, bagi menyesuaikan dengan keadaan semasa ketiganya masih terdapat masih terdapat majikan yang tidak mematuhi perintah gaji minimum walaupun uh, peraturan telah ditetapkan masih terdapat majikan yang tidak mematuhi gaji minimum yang diwajibkan ini menunjukkan kelemahan dari segi penguatkuasaan undang-undang dan perlindungan hak pekerja keempat uh, yang keempatnya kekangan dan penyelesaian gaji minimum proses uh, penyelesaian gaji minimum melibatkan pelbagai pihak dan sering kali uh, memakan masa yang lama uh, kekangan dari sudut biro birokrasi dan perbelanjaan kepentingan antara pekerjaan dan majikan menyukatkan proses ini. Kelima ialah kekurangan kajian dan penilaian semula secara berkala. Kadar gaji minimum sepatutnya dikaji secara berkala dengan uh, mengambil kira faktor ekonomi semasa, kos sara hidup dan produktiviti pekerja. Namun kajian uh, ini tidak dilakukan secara konsisten. Yang keenamnya cabaran Dan pelaksanaan sistem uh, gaji pro progresif. Sistem gaji progresif bertujuan memberikan aa, kenaikan berdasarkan prestasi dan tempoh perkhidmatan. Namun pelaksanaannya masih lemah dan tidak menyeluruh, aa, terutama dalam sektor-sektor tertentu. Ketujuhnya ialah ketidakseimbangan antara bandar dan luar bandar. Terdapat jurang yang ketara antara gaji dan kos sara hidup di bandar berbanding luar bandar. Ini menimbulkan ketidakadilan bagi pekerja aa, kawasan di kawasan yang kos tinggi. Terakhir adalah tekanan dari majikan. Akhir sekali aa, dekandari daripada majikan uh, ingin mengekalkan kos operasi yang ser, uh, yang rendah seringkali menjadi halang utama dalam perundingan gaji mereka membimbang uh, bimbang uh, peningkatan gaji akan menjejaskan keuntungan syarikat Cadangan pertama, semakkan gaji secara berperingkat. Gaji sepatutnya dinaikkan berdasarkan prestasi dan kemampuan syarikat. Sebagai contoh, kenaikan 5% pada tahun pertama dan lebih tinggi jika keuntungan meningkat. Skim ganjaran tambahan juga perlu diperkenalkan untuk memberi insentif kepada pekerja. Cadangan yang kedua pula ialah bonus tahunan bersasar. Bonus yang diberikan perlu berdasarkan pencapaian individu dan prestasi syarikat. Ia lebih fleksibel berbanding kenaikan gaji tetap dan boleh disesuaikan mengikut keadaan kewangan syarikat. Cadangan yang ketiga pula ialah latihan dan pembangunan kejaya. Latihan berterusan perlu disediakan untuk meningkatkan kemahiran pekerja. Latihan tersebut perlu disesuaikan dengan keperluan individu dan memberi peluang kepada pekerja untuk berkembang dalam syarikat. Cadangan yang keempat pula ialah sistem penilaian prestasi yang telus. Penggunaan KPI yang jelas dan boleh diukur amat penting. Penilaian ini perlu dilakukan secara berkala dengan maklum balas yang membina memberi peluang kepada pekerja untuk memperbaiki prestasi mereka. Cadangan yang kelima pula ialah libatkan pekerja dalam keputusan kewangan. Sesi perbincangan antara pengurusan dan pekerja perlu diwujudkan bagi meningkatkan kesedaran tentang situasi kewangan syarikat dan memberi rasa tanggungjawab terhadap kejayaan bersama. Kesimpulan, MTUC menegaskan bahawa gaji minimum RM1,500 kini tidak lagi relevan kerana inflasi yang semakin tinggi dan kos sara hidup yang meningkat, terutamanya di bandar-bandar besar. Oleh itu, MTUC mencadangkan agar gaji minimum disemak semula melalui PGM perundingan gaji minimum. Selain itu, MTUC mencadangkan tiga langkah utama antara kerajaan, majikan dan pekerja untuk menyokong kebajikan pekerja, termasuk bonus tahunan, latihan kerja dan sistem penilaian prestasi yang telus. Matlamatnya adalah untuk memastikan kebajikan pekerja terpelihara dengan gaji minimum yang sejajar dengan realiti ekonomi semasa.